أو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله فقد فاز المتقون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يَفْقَهُ قولي رب يسر ولا تعسر يا كريم اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا تون تون غورو بارالم علماء استاذ المستاذ مسلمين والمسلمات مدمدحان عند رحمه الله سبحانه وتعالى ان شاء الله Pertamanya kita manjatkan rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan limpah kurnia dan inayahnya kita masih lagi diberi kesempatan, masih lagi diberi peluang oleh Allah taala untuk kita sama-sama meneruskan kehidupan kita di muka bumi Allah taala ini sekaligus dapat melaksanakan segala tuntutan-tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Ini sebenarnya kitab ni dah habis nah dalam bab yang akhir ni bab muhadanah ataupun peletakkan senjata sebenarnya. Peletakkan senjata yang saya kira peletakkan senjata ni tidak melibatkan kita lah. Dan kita pun nak makan napang takut. Hmm, tak nyata apa orang. Lah. Jadi bab perlombaan ni pun kita dah bahas Kemudian bab merdeka kan anak dan bapa Yang ini belum lah Cerita bab merdeka Tapi kita tak ada hamba And, Nak cerita bab merdeka pun kita hamba Pun tak ada pun nak merdeka kan Bapak kita pun dah merdeka Kita pun dah merdeka And, Cumanya saya nak sentuh Sedikit dalam bab Ada yang tanya saya baru ni Apa beza hibah apa beza sedekah? Kita dah jelaskan dah dulu sebenarnya. Tapi masih ada yang tanya bab hibah ni apa ustaz? Ada orang kata dia hibahkan, ada orang kata dia sedekahkan. Ada kata dia hadiahkan. Dia tak tahu perbezaan antara hibah, sedekah dan juga yang dipanggil hadiah. Sekarang ni kan zaman orang bagi hempo. Hempo tu hadiah ke? sedekah ke hebah ke rasuah atau <laughs> ada ya, tak? orang tak faham yang ni kadang adalah ke okay, saya datang mak datuk bawa tempo satu tapi datuk dah tak ada apa namanya tu hadiah ke apa hadiah ke sedekah ke nak sedekah kaya nak kata hebah pemberian pasal apa bagi ada apa-apa ke ha, yang ni nak tanya. Nah, jadi dalam bab muka surat 132 dulu kita dah jelaskan dah. Tapi ada yang tak faham, tak apalah. untuk penutupnya kitab ni saya ulang bab ini sikit. Bab hibah apa yang dikatakan hibah, apa yang dikatakan sedekah, apa yang dikatakan hadiah. Nah, okey. Hibah ini kalau kita tengok dalam kitab ni disebut juga hadiah atau pemberian. Hibah juga termasuk sebagai hadiah atau pemberian itu hibah. Ah, lah. Hadiah atau pemberian ataupun dipanggil hibah. Dalam istilah syarak apa makna dia? Ialah memberikan sesuatu kepada orang lain selagi hidup sebagai hak miliknya dengan tidak mengharapkan ganti atau balasan. Itu dipanggil hibah. Musyarakah ialah memberikan sesuatu kepada orang lain selagi hidup sebagai hak milik dia lah maknanya uh, kita bagi okay, tuan, Nah, selagi dia hidup itu hak milik dia sebab kita dah bagi And, uh, sebab kita dah bagi dia selagi dia hidup tu itu hak dia lah sewaktu hidup dia nak bagi ke orang lain itu hak dia kita katalah bagi dia kereta sebijik nah kereta jadi dia pun fikir-fikir aku pun nak mati aku Kereta ni tadi dia bagi lah kat orang lain adik-beradik Nah, kau pun tak ada kereta kan? Kau ambil lah kereta aku ni. Eh, kau ni macam asal. Ambil je lah. Boleh tak dia bagi hak yang kita bagi tadi tu? Dia boleh bagi sebab itu hak dia. Itu telah menjadi hak dia. Ha, ni yang maksud dia. Menurut syarat, bila kita bagikan sesuatu kat dia, dia dah pegang hak tu, tu dia punya. Selagi dia hidup, dia berkuasa terhadap barang tu, dan dia boleh bagi siapa dia nak bagi. Dulu aku ada bagi kereta kan? Ah ha, dulu. Mana kereta tu? Aku dah bagi kau online. Asal kau bagi online pula? Tak itu hak aku. Kau dah bagi tu aku hak aku. Sebab hari tu dia tak kata ni pinjam tetapi aku bagi. Ha, tu beza. Pinjam lain, bagi lain Satu macam anak dengan bapa, macam tu juga. Kalau bapa dah bagi anak, kan ya, itu hak anak. hati-hati. Ha, kita boleh ambil balik. Boleh, tak ada masalah selagi mana dia tak bagi ke online selagi mana dia tak jual ke online contohlah kita bagi dia kereta nah ambil kereta apa bagi tapi tengok dia pun tak berubah juga tak ada kat balik tengok kita pun balik kita pun tak tanya khabar pun tak kan aku ambil balik kereta ni masuk je bagi dia nak ambil balik tapi dia dah jual kereta tu sebelum tu contoh dia kita bagi dah hari ni, kita tu kereta tu mahal, kata ribunya kereta lah. Okay. Dia pun fikir-fikir ni -fikir orang tua ni besok dia minta balik nyanyi aku. Dia pun dah boleh baca dah orang tua dia, orang tua dia jadi minta balik. Dia pun tahu dah, orang tua aku ni silap sikit dia mesti minta balik. Dia pun cerdik. Dia pun jual kereta tu. Bang nak beli kereta tak? Saya nak jual kereta tapi murah je lah. Berapa nak jual? 500 ya? Murah tak? Apa lima ratus. Eh, kan? abang nak ambil lah lima ratus. Eh, dia pun, ah, kalau lima ratus okey lah, ambil. Pukul sepuluh pagi dia jual. Eh, kan? pukul dua belas tu dia jumpa abang tu ni. Bang. Saya ingat saya nak beli lah balik kereta tu kat abang tu. Tak jadilah bang. Tak apalah bang, saya beli dua ha, ribu. lah, dia jual lima ratus. Pukul sepuluh pagi tadi. Pukul dua belas tengah hari, dia minta beli dua ribu. Kita pun mikir juga 1,500. Nah, untung dalam masa 2 jam dah dapat 1,500. Asal nak beli-beli Orang rumah bising lah. Dia akal kita kan. Orang rumah bising lah. Dia pun semua jual kereta lah. Susah nak. Kita pun fikir-fikir. Okey Ambil. Ha, tapi buat surat lah bang. Yang abang jual kat saya balik tu buat surat lah. Belum sempat tukar nama lagi kan? Belum. Tak, abang jual balik. Dia pun beli balik. Dengan harga RM2,000. Dia simpanlah surat tu. Selang 5-6 bulan Bapak dia datang Eh kereta yang Abah bagi kau itu mana? Bila Abah bagi saya kereta? Ha, dia buat lupa lah Kereta yang itu tu Bila? Bila Abah bagi? Eh inilah eh, Kereta yang kau pakai itu Itu saya beli Bila lah kau beli je Aku yang bagi Dia pun tunjuk surat jual beli Abah nampak ni Saya beli 2 ribu Nampak? Boleh tak tuntut balik? Tak boleh tuntut. Ha? Tak boleh tuntut. Sebab apa? Dia itu kereta dia beli. Ada surat jual belinya. Ha tu. Pi mahkamah. Tuan ni kereta saya. Tapi tuan dia beli ni surat jual beli dia tuan Ha? dia beli dekat simpulan bin simpulan. Ha ni tuan-tuan, jaga buat baik, Ha? Kalau dia ha. tu cerdik, dia jual dulu lepas tu dia beli balik nganga kita. Sebab dia tahu kita ni jenis minta balik. <laughs> Tapi kalau dia tak jual lagi boleh minta balik tak? Boleh minta balik. Selagi mana dia tak jual lagi tu. Ha, itu hukum tuan-tuan. Nah. -tuan. Ha? ha, samalah hibah ni. Hibah ni kalau dia dah bagi, ambil ha, lah gunalah. Hak dia nak guna tu. Tak apa, boleh gunalah. Nah. Ha? Okay. Apabila ia mengharap balasan semata-mata dari Allah Maka itu dinamakan sedekah. Ha, kalau dia bagi itu Tak ada harap apa-apa Cuma dia bagi saja Mengharapkan reda Allah Sedekahlah kat dia Dan sedekahlah kat dia ni ni bagus Kan aku sedekahkan motor ni Dia pun orang pergi masjid Orang pergi mengaji Dapat juga dia guna pergi masjid Pergi mengaji Dapat juga aku pahala nanti Sedekahkan Kan? Itu dia panggil sedekah, tak mengharapkan apa-apa. Tak mengharapkan nak balik dan sebagainya, tetapi dia mengharapkan redha Allah. Kan? Orang ni rajin sembahyang, orang ni rajin pergi masjid. Sian dia tengok jalan kaki, motor pun tak ada. Jalan kaki dia, kita motor ada tiga biji. Bukan pakai pun. Ha, uh, Haji, majap. Masal. Tahu majap. Ha. Uh, Haji selalu pergi masjid semua. Jalan kaki, apa yang mengaji jalan kaki? Tak penat ke Penat lah, tapi nak buat macam mana? Dah tak ada apa, jalan kaki lah. Bersikal tak ada ke Tak ada. Kalau bersikal tak ada, motor jangan ditanya lah. Takkan bersikal pun tak ada? Motor dah? Bersikal tak ada, motor lagi tak ada lah. Eh, tanya, okay. tak ada. Saya mana nak dapat beli anak-anak semua belajar lagi. Duit semua habis ke anak-anak je tak sempat. Nak beli musikal, beli motor ni memang tak adalah. Anak-anak belah -anak habis belajar. Okey. Kita pun ambil motor tadi. Di Haji ambil salah satu motor yang tiga tu Haji pilih lah. Dah macam kedai motor lah kita kan. tu tiga motor tu Haji pilih mana Haji nak. Ambil lah. Biar betul ni. Iya ambil lah. Pakai. Guna lah. Ambil-ambil. Saya bagi je. Ambil lah dah. Ada tiga biji tu ambil lah salah satu. Mana Haji nak. And dia pun ambil ambil itu kita tak mengharap apa-apa pun And tak mengharap dia pulang balik ke ganti balik tak tapi kita mengharap rada Allah itu maksudnya kita bersedekah pada orang tu. Ah ha, bersedekah ni tengok orang lah tuan-tuan jangan main sedekah ya main bagi ya. Malaun pun bagi juga sedekah apa ha, ya hal lah, itu dengan tak semayang tak apa semua pergi bagi sedekah ngarut nama Kan? bagi tengoklah kan? jenis orang mengaji, jenis orang yang sembahyang, jenis orang yang baik-baik. Dia manfaatkan pemberian kita tu. Ha tu tak apa, bagus tak tu. Jangan pi bagi kat Malaun, Jebon. No apa jada. guna motor buat beli nombor. Ha, bagi dia motor. Ha, alhamdulillah senanglah sikit ji. Nak apa? Senanglah nak beli nombor kotak dalam kaki ji. Dapatlah kita Dapatlah saham Siap-siap yeah. bagi tahu lagi Haji bagi motor ni je Lega tu rasa kau tak kena jalan kaki je Jalan kaki mana? Bari beli nombor? Seminggu berapa kali nak pergi je <tutuk> <tutuk> Tapi kalau haji dia dah bagi motor ni Alhamdulillah lah Kata dia senang sikit lah Doa-doa yeah. no -no lah je Kau kena lah nanti mana tahu So doa no -no -no lagi Mampu hewa ni Da? Ha, jadi jaga baik-baik. Benda ni kena jaga. Sungguh-sungguh tuan. Ha? Okey. Itu dia panggil sedekah. Kalau mengharap balasan Allah semata-mata. Ha. Kalau pemberian itu dihantar ke tempat yang diberikan kerana nak memuliakannya dinamakan hadiah. Ha, inilah indah, hadiah ini lain tuan. Hadiah ni pula kita beli barang, katalah kita pergi jalan mana-mana, kita beli satu barang, cendera hati dan sebagainya. Okey. Tak tunggu dia datang rumah. Kita ambil barang ni pergi hantar rumah dia. Allah Tuhan ya, Tak ada apa lah Tuhan saya pergi pun ni. Ni lah dapat beli. Ini dia panggil hadiah. Ha, kita pergi mana-mana beli baju. Beli seluar. Kan? Kita tahu lah dia ni kan. Ha, baju kita bagilah baju. Nah, baju ni dia kata sebagai hadiah. Ha, tu beza Tuhan. Hebat. Nah, sedekah dan juga hadiah. Ah, ha, okay tiap-tiap sedekah. Hmm, sedekah ni pula boleh dinamakan pemberian dan tidak sebaliknya. Ha, pemberian belum tentu dinamakan dia sedekah. Tapi tiap-tiap sedekah dan hadiah boleh dinamakan pemberian. Pemberian belum tentu dia panggil sedekah ataupun hadiah. Belum. Sebab keterangannya An Aisyah radhiyallahu anha qalat Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqbalul hadiyata wa yunibu alaiha dari Aisyah radhiyallahu anha berkata pernah Nabi SAW menerima hadiah dan dibalasnya hadiah itu ha, ada orang bagi Nabi hadiah Nabi balas balik hadiah itu ha? supaya pemberian itu nyata dan tahkik disyaratkan pula hendaknya melapaskan ijab qabul aku berikan barang ini kepada kamu ha, kena ada lafaz ijab kabul bukan nikah je ijab kabul beli barang beri barang ke orang ada ijab kabul kan dia bagi kita kan ijab kabul kita ada lafaz kita ada semua adalah ha? ha? aku berikan barang ini kepada kamu ha, ini untuk mentahkikkan menyatakan lagi benda ni sebagai pemberian dia bagi tahu aku berikan kepada kamu barang ini hmm. ini kalau ikut Islam betul lah dengan ikut Islam kena lapas lah aku terima barang ni ijab kabul kan jadi tuan-tuan tu beza tetapi tidak disyaratkan ijab kabul itu dalam soal hadiah sebab Hadiah itu boleh dilakukan secara kiriman sahaja. Berbeza dengan hadiah, hadiah tak ada ijab kabul. Ni saya bagi hadiah dah, saya terima hadiah ni, tak payah tak payah. Nah, ha? hadiah tak perlukan ijab kabul. Pemberian dia perlu ijab kabul. Nah, ha? Pemberian lain tuan-tuan, hadiah lain. Ha, ha okey. Barang yang sah diberikan ialah barang yang sah pula dijual. Boleh bagi dengan syarat yang diberi itu barang tu mesti boleh jual lah. Tak boleh jual tak guna juga. Eh? Dan terlarang memberikan sesuatu bila sesuatu itu yang terlarang pula menjualnya. Barang curi. Kita bagi ke orang. Patung kuda. Patung kuda kita dapat hadiah patung kuda. Eh, Ech. patung kuda. Yang ada kepala siap ni lah. Cantiklah patung tu, kristal. Wakilat datang dapat ah. Oh. Mahal pula tu kan. Orang bagi kat kita. Kita pun tak tahu terima. Mengaji punya mengaji, mengaji punya mengaji, upah pun tak boleh simpan patung lah rumah. Ah oh, sudah. Patung tu mahal pula tu, member pula bagi. Aduh, hai. Tu yang tanya ustaz macam-macam tu, ustaz. Kalau kita kerat ekor dia boleh tak Ustaz? Nak kerat, ekor, nak kerat ekor lah. Nak kerat kaki lah. Dia tanya Ustaz, nak bagi boleh ni nak bagi boleh kan? Ustaz kata ekor tak boleh lah. Habis tu Ustaz, apa yang boleh? Ha, kena kerat kepala lah. Kalau kepala apa yang nak tengok Ustaz? Dia nak tanya nak bagi boleh kan? Jadi dia ni benda yang tak boleh simpan. Nah, tak boleh jual dilarang bagi kau orang. Ji, haji nak tak? Apa? Saya ada patung kuda tu. Kalau haji nak lah. Ni kristal lawa haji. haji nak lah. Benda tu tak boleh jual kan? Sebab benda tu patung kan? Kau orang Islam tak boleh kan? Yang kau pergi bagi haji tu apa? Tak haji tu tak apa Dia tak ngaji. Kata dia. Dia, tak, dia tak faham. Dia tak faham. Haji. Ni yang faham ni susah ke Ustaz. Kalau tak faham ni dia tak nanya banyak tak kita yang faham ni pi bagi yang tak faham tu pasal apa ah ha? jadi memberi ni juga kena tengok jangan beri benda yang terlarang kan barang curi barang jumpa bagi kat orang kan tak boleh kan? And, barang jumpa ke barang curi semua ni terlaranglah okey kecuali sebutir gandum dan sebutir beras boleh diberikan tapi tidak boleh dijual karena ia tidak berharga hmm, sebutir beras nak aku dahnya, bang ni bang butir beras ha okay. dalam hukum dia orang kapi orang Islam tak boleh nyempalah orang kapi suka tidak dia tak faham hukum kan kita pun ambil benda tu kita pun tak kita pun tak beli Jual pun tak boleh. Kan kita bagi je. Nah, you nak ambil ni. Ni ambil. ambil lah. Boleh ke? Ulama kata boleh diberikan kepada orang bukan Islam. Biar lah ambil. Kau kan faham hukum pun. Nah. Eh? Ha, jangan bagi orang Islam ya. Sebab orang Islam simpan saja hukumnya haram juga. Sama macam kita juga pun. Kan. Hmm, tapi sayang nak bagilah kan. Eh, tergugat keimanan kejap. Patung tu mahal bang, kristal. Batu. Oh, bang, oh, yeah. Miki sepuluh kali, supaya istiqarah kejap. Nak pergi ke tak? Nak pergi ke tak? Nak pergi ke tak. Okay. Tapi nanti aku tanya ustaz lain lah. Ustaz tu seorang tu memang tak boleh. Tapi ustaz lain tu mungkin boleh pun. Kita nah, tanya ustaz lain tu. Payah. Payah tuan-tuan. Benda yang kita nak buat, habis semua ustaz kita tanya. Benda yang kita tak nak tak ada tanya ustaz. Pedulilah, ambil lah aku pun tak nak. Kan? kita ni tanya ustaz tu pasal nak bagi buli. Tu ya. Mana ustaz yang boleh? dapat aku seorang jadilah. Kan, bila orang tanya sok, ni mana boleh simak? Ustaz tu kata boleh, kau lah kata tak boleh. Ha. Tapi aku ngaji ustaz, ustaz lain tu tak boleh. Itu ustaz lain, ni ustaz ni okey. Tu dalil tu yang jadi hujah tu. Kan? Ha. jadi tuan-tuan, boleh bagi ke orang bukan Islam lah. Ha? Okay. Jadi macam beras tadi, sebutir beras, sebutir gandum, tak ada manfaat pun bagi, bagi pun apa. Ha? Nah, sebab jual pun tak boleh. Ha? Hadiah itu tidak boleh ditolak. Okey, Orang bagi hadiah. Ha? Orang boleh orang bagi hadiah, kita tak boleh tolak lah orang bagi. Kita, yalah, kita tahu barang tu barang tu murah. Haripun, kan? Bukan level kita lah Kita jenis barang semua main ribu je. Ini bagi yang RM25 Coket punya tu Aduh. Coket marilah kan? Bagi hadiah Tuk apa. Datuk pun tengok eh, ini Aku pun buat baling-baling kan, Bagi aku Nak, -nak aku kata tu Buat masa aku ni kan? Eh, tak payah bagi buat semak rumah aku Jadi boleh tolak tak? Tak boleh tolak Eh, tak apa, tak apa, tak apa. Saya belakang tu pun saya persepah. Oh, angin. tak boleh. Eh? Dah, ambil dulu. Ha. Dah ambil, nak bagi kat siapa, bagilah. Lihat. Nak jaga hati orang yang memberi tu. Dah ambil, simpan. Dia belah je, kita pun panggil orang. Kau nak. Nah. Ha. Ni baru beli ni. Bukan aku beli, orang beli. Pergi aku, tapi aku pun banyak. Ha. Kau nak ambil? ambil. Ha. Boleh, ha. boleh bagi orang dan asyik so kadang-kadang pemberian kita dengan isteri pun isteri kena ambil. Kadang isteri kita ni yang buat kita tak nak beli lepas tu. Sebab bila kita bagi dia, dia letak kat situ. Nah kain dia pun tengok kain tu. Dia, dia tahu kan kain tu nilai dia RM2 semeter. Kita pula dia kedekut membeli. Kan? Cari kain yang paling murah beli. Yeah, yang penting belilah. Ah ha, beli. Pak balik bini tahu. Tak enak temerang lah orang ni. Buat kain ni tak enak temerang. Dia tahu semeter berapa. Kau kita akal lah dia kan. Kau tahu tak kain ni semeter berapa. 13 ringgit kau tu. Tu abang ni tipu tu bang. Kata dia. Ni kain ni singgit 80 sen ni semeter bang. dia lagi tahu pada kita. Oh berapa ni. Alah. Dia survey dulu tu kan. Tak enak akal lah. Ha, pasal tu kita tanya dia je lah. Kau nak beli kain apa? Berapa ratus? Berapa ribu? Aku bagi kau duit je lah. Tak payahlah kita mandai-mandai. Buat malu je. Kita ni cari paling murah kan. Bila dia tak pakai, kita kecik hati intan. Okey, kita penat-penat balik, bagi dia. Dia letak situ je. Ya. Apa perasaan kita? Kan? Ha, ah, lagi baik, jangan beli. Ha, nah, saya, saya tak beli. Memang saya tak beli. Andai kau lah. Kau nak, aku belikan, kau tak nak. Tak berkenan. Kalau letak situ, aku jadi menyampah lagi. Aku lagi menyampah. Tak payahlah. Kan? Uh, yang penting, tengok, pergi jalan pun tak ingat. Bukan tak ingat, aku ingat tapi kau tak menghargai kekang. Kan? Orang perempuan ni sebab salah gitu. Tak dibeli, dia kata tak ingat. Dibeli, dia tak hargai. Kan? Macam mana kita nak buat? Kan? Uh, Jadi, tuan-tuan payah orang perempuan ni. Untuk orang perempuan um, tuan-tuan, saya tak tahulah. Pasal tu, saya tak beli kan? Lantak kau lah. Ha. Kau belilah sendiri. Kau nak kata tak ingat, tak ingat, tak ingat lah. Kan? Ha. Haa. Uh, tak ingat tak ingat pun bagi kat kau duit. Hmm. Jadi payah. Hadiah tak boleh ditolak. Terutama orang bagi hadiah minyak wangi. Jangan hmm. tolak lah. Hmm? Orang balik bagi minyak wangi. Selalu minyak wangi orang tak tolak lah. Tak berkenan pun ambil dulu. Lepas tu nanti bagi orang lain. Ha? Hmm? Hmm. Rasulullah SAW belum pernah menolak pemberian orang. Ha, hmm. ni Nabi tak pernah tolak. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata apa? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala: "Lau du'itu ila zira'in aw qura'in la ajabtu wa law uhdhiya ilayya zira'un aw qura'un la qabiltu." Ha na. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi SAW beliau bersabda kalau aku dipanggil untuk memakan siku atau kaki kambing nescaya akan aku terima dan kalau dihadiahkan kepada aku siku atau kaki kambing nescaya aku terima ha, ini paling murah lah. kaki kambing ini paling murah lah. Nabi tetap terima dia kata pekerjaan beri, memberi ini sangat disuruh sekali oleh Rasulullah SAW sebab pekerjaan ini berarti mempereratkan hubungan persaudaraan seagama dan menimbulkan rasa tolong menolong serta menghilangkan sifat iri dan dengki dari hati seseorang. Oleh sebab itu pemberian tidak boleh dicela walaupun sedikit sebab pemberian itu hanya menurut kesukaan orang yang memberi. Orang bagi walaupun sikit, walaupun murah. Walaupun di, di sisi kita tu tak ada hargalah. Murah namun kita tak boleh mencela barang tersebut pemberian tersebut ha? ha okay. kemudian yang seterusnya lagi ialah beri beri memberi dapat menghilangkan dengki sebab sabda Nabi SAW an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tahadau fa innal hadiyata tuzhibu wa sadri wa la tahqiranna jaratun li jaratihah walau syiqqat firsini syatin dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda Beri memberilah kamu karena sesungguhnya pemberian itu menghilangkan sakit hati yakni dengki dan janganlah satu keluarga menghina keluarga yang lain walaupun diberi itu sebelah kuku kambing ha nah sebelah kuku kambing ada orang tak kuku kambing nak buat apa kan nak bagi-bagilah dua belah senang belah cucuk sangat kan. Ini sebelah aku kuku kambing. Nak buat apa? Namun kata Nabi tak boleh hina lah. Pemberian maksud dia paling murah orang tu bagi kita. Jangan hina lah. Ha? Orang tu bagi. Itu yang dia mampu bagi. Yang penting pemberian itu mengeratkan hubungan silaturahim, persaudaraan. Jangan hina orang bagi kita. Walaupun yang dia bagi, kita jangan hina. Ha? Ha. dia bagi kita ambil alhamdulillah syukur pemberian dia nah ha? ha. sabdur SAW lagi an abi hurairah radhiyallahu anhu ali nabi sallam qala tahadu tahabbu dari abu hurairah radhiyallahu anhu nabi sallam bersabda beri memberilah kamu nanti kamu akan berkasih kasihan pemberian biasa dari seorang kepada seorang dinamakan hibbah tetapi pemberian hutang terhadap orang yang berhutang dinamakan ibrak, artinya lepas dari hutang. Apa maksudnya? Pemberi pemberian hutang terhadap orang yang berhutang dinamakan ibrak, artinya lepas dari hutang. Okey. Saya berhutang dengan Haji. Kan? Haji berhutang, saya berhutang dengan Haji, datang Haji ni dia tengok tak bayar-bayar. Nunggu ustaz pilalah nak bayar hutang aku. Kan payah enggak ha, Ustaz? Yang hutang gitu tu tu Ustaz, kira tak payah bayar lah Ustaz. Saya inilah halalkan. Ini dia panggil ibra. Kan? Tapi kalau 100 200 okey lagi kan. Tapi kalau main puluh ni tak kena ibrak kot Tidur malam pun tangan macam ni ha? Ibrak macam mana tuan Jadi maksud kalau sikit-sikit boleh lah tuan kan tapi kalau mampu kan? Ada satu doktor yang kat Seremban tu kan KPJ Uang hutang kat dia lah 10000 ribu hutang kat dia Kat lima ribu Dia jumpa saya Saya buka ayatnya Tapi Ustaz kadang-kadang teringat kat Ustaz Kata lima puluh Ustaz Bukan rupiah Ustaz ringgit Ustaz Saya tak jadi doktor Doktor nak halal ke ke tak Memang nak halal Ustaz Tapi teringat juga kata dia, ah, Memang Ustaz ni puluh ribu Situ hutang berhutang ni payah tuan Tuan lagi baik Tuan bagi saya hutang 200 tu Tak payahlah saya, Duit tak ada 200 tak ada 30 ada ambil je lah terus 30 ni Payah hutang-hutang sikit-sikit ni tu, hutang ni pun bersyarat Dia nak ada, nak ada saksi Kan Hutang nak ada saksi kan, Tapi kita orang Melayu ni tak pernah ada saksi berhutang Bini pun tak jadi saksi, senyap dia bagi. Bila orang tak ganti, so baru tahu bagi tahu bini? Itu yang bini melancat tu. Masa bagi hari tu ni tak cakap dengan bini kan. Uh, ada orang nak pinjam duit. Buat apa? Nak pinjam lima ribu. Bini kita tak payahlah. Nanti dia tak ganti sok jadi gaduh. Tak elok semua. Kau ni semua tak payah. Oh, sian kau orang tu. Orang tu nak pinjam. Besok dia gantilah. Itu ha, tu ayat kita tu. Orang lelaki kan, kalau nak bagi minjam tu, bini pun kena marah. Kan? Ha, kalau dia nak, dah sampai saat nak bagi tu, ha, bini pun kena marah. Kau tak payahlah cakap ni. Eh. Bagi kan, orang tu berjanji tak apa, sebulan je. Masuk sebulan, je, tak ganti-ganti. Ha, bini pula suka nanya, dah ganti dah bang yang lima ribu tu. Belum. Minta lah, nak dia minta pula. Kata dia. nak ganti, dia gantilah. Tapi dalam dia ganti, dia ganti, dia bercakap ke Tahu lah tak ganti ta dah tidak lah tu. Cakap dengan kami ni. Mana bini tak angin? <laughs> Kalau tak ta ganti tak ganti, duduk dan diam lah. Kita yang bagi, jangan pergi cakap dengan kami ni. Duduk dan diam lah. And, uh, yang kita bagi tu duit kita. Kalau duit bini lagi haru. <laughs> Susah tuan ni. Bab macam ni kan? Susah. Jadi, dia kata, tak apalah saya halal tu tak ada lah. Kan? Boleh itu dia namakan sebagai Ibrah, Lepaskan dia dari hutang kepada kita. Maksud dia hutang kita kan? Kita tahu dia tak mampu bayar pun namanya. Kan? Dia pun tak ada apa daripada motor bersikal-bersikal lah tak ada apa jalan kaki. Nak bayar macam mana? Kalau dia daripada motor pergi kereta dah harapan nak bayar. Tapi kalau daripada motor ke bersikal. Bersikal lepas tu jalan kaki. Hmm, berat lah gitu. Mula ada kat motor kan? Honda. Lepas tu dah tiga bersikal dah. Dah bersikal dengan kaki. Bersikal dengan tan. Jual lah itu dia. Duit tak ada. Itu dia. Teruk sangat. Nak no, macam mana? Lepas tu kita minta lah ganti. Memang tak ada lah. Dia yang kita panas hati ni. Utang tak bayar. Tapi rumah dia makin tingkat. Utang tak bayar. Dia merayau. Kulu gini berjalan. Dia bawa anak bini berjalan. Itu ha, kita panas hati ni. And, tapi kalau dia berhutang kita tengok dia bukan makin senang bertambah susah tuan-tuan, macam mana kita nak minta dia? Kan, macam mana kita nak minta? Dia pun bertambah susah. dia yang boleh minta ni Nabi kata kalau dia bertambah senang. Kan, hutang makin tu makin senang, makin senang. Okey, kau bila nak bayar hutang, aku tengok kau kereta bertambah-tambah, rumah bertambah-tambah. Hutang kau tak nak bayar, berjalan hari-hari aku tengok pantang cuti. Tapi hutang aku tak aku belum ada duit. Tapi jalan tu kereta yang kau beli sampai tiga 4 biji tu, ha ah, ni yang buat kita marah ni. Tapi kalau dia memang tak ada langsung, kita pun tak rasa apa nak minta pun tak lalu. Kan, dia nak minta apa tuan dah benda je memang tak ada. Kan? Kalau benda ada lain cerita. Apa nah, satu dalam Islam ni pun kita kena tengok tuan Kan And, kena kena tengok nak minta hutang tu kena tengok. Macam mana kehidupan dia, bertambah susah ke bertambah senang? Kalau bertambah senang, ya kena minta. Bertambah susah, kita minta, minta apa? ha uh, nah, nak pinjam bank pun ya bank nak tengok macam-macam. Kadang-kadang saya pun peninglah. Bank ni orang tak ada duit, lah pinjam. Dah ada duit pinjam apa? Ni orang tak ada duit nak pinjam tak bagi pula. Yang ada duit suruhnya pinjam. Suruh ambil kredit card lah, semua suruhnya kan. Ada duit suruhnya. Dah ada duit kau pinjam buat apa lagi? Baru ni cakap kat bank, apa? Kat my bank, my bank. Dia jumpa saya, "Ni ustaz, buatlah." Itulah suruhnya macam-macam suruh kan. Saya cakap dia, "Aku ada duit, kau suruh pinjam buat apa?" Orang suruh pinjam yang tak ada duit. Tapi syarat ni macam tu, Zat. Syaratnya apa? Syaratnya orang ada duit, mau boleh minjam. Kau bangang apa? <laughs> orang, orang ada duit, tak minjam. Orang tu tuan-tuan. Kan? Aji ada duit, nak minjam orang. Zat punya duit, Zat. Ada duit! Dia minjam, ni tak ada duit. Nak buka bisnes, duit tak ada. Minjam bank. Saya nak pinjam bank lah, nak buat pinjaman, nak buka bisnes. Minta macam-macam. Mana ada kawan tu, kawan tu baru nak buka bisnes. Kita pantau lah bisnes dia tu. Ni tak, ni, ni, tak, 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 tak dapat. Lebih orang ada duit baginya pinjam. Mana tenjat. Undang-undang saya pun tak faham. And kalau saya jadi pegawai bank, <laughs> kerana habis duit bank yang aku bagikan. <laughs> Apa dah <yang> dikira kau <laughs> Yang penting kau bayar balik sudah. Nanti kau dah maju, hmm. dan ni, aku tuntut balik sudah. Tak ada, aku sita barang-barang kau. Ha, tak, tak maju. Tak maju aku nak tuntut jana. Kan kita bagi dia lah, tolong dia. Tu guna bank tapi itulah bank bukan sistem Islam payah. Tujuan tol bank tu nak tolong. bila nak tolong, orang tak ada duit lah tolong, ada pegawai bank ni. Tak ada, Tak ada ni. Ada. Saya payah ngaku lah ngaku apa memang dapat orang <laughs> ya aduh kum, bank macam tu orang bank aku cakap budak tu gelak ke aku dia kata apa ustaz ni payahlah cakap dengan ustaz bukan payah aku cakap aku yang ada duit kau suruh pinjam kau nak bagi aku berhutang pula dah aku ada duit kau suruh aku berhutang yang betul tu tak ada duit nak berhutang kau tak bagi bukan saya tak bagi ustaz bos tak bagi dah bos dah tak bagi tak payah aku cakap apa masa aku lah. Kadang-kadang ada duit suruhnya pinjam. Nambah ke hutang. Mudah nama. Orang bagi tak ada duit. Jadi ibrah. Kita lepaskan orang dari hutang. Itu dia panggil ibrah lah. Maksudnya. Kita malah nak fikir fikirlah Kita pun ada duit. Duit kita pun tak habis-habis. Makan pun tak habis. So. Alah dia hutang pun 600-700. Habislah. Jangan so, rajin tak yalah bayar tak apalah saya. So, yeah. Eh biar betul ni? Tak yalah. Aku tengok engkau pun nah, nah hai. Tak makin lama makin teruk aku tengok. Kan hmm. tak yalah tak yalah tak apalah. And, uh, jadi tuan-tuan ini dia panggil ibrah payah yang ni. Ha? Huh? Ha uh, kalau dapat yang ni hebatlah. Belumlah dinamakan. Pemberian itu dimiliki oleh seorang kecuali bila pemberian itu telah dipegangnya. Ini salah. Memberi dia pegang dulu. Tuan, nah. Ambil dulu. Pat tu nama pemberian. Tu dah bagi itu ya, tu. Ha? ha nah, ni ha, ambil lah kat rumah. Barang lu bagi Tapi kata dah bagi, bila terima Mana barang tu? Barang kat rumah saya. Kan? Barang kat rumah saya tapi kata bagi. Bagi nah, kau pegang tu hak kau pemberian namanya. Ha? ha? Jadi, kalau mati salah seorang yang memberi atau yang diberi, maka digantikan oleh ahli waris masing-masing. Allah. Hebat ni. Ha? Jadi, kalau mati salah seorang yang memberi atau yang diberi tadi, maka digantikan oleh ahli waris masing-masing. Kalau pemberian itu dari bapa kepada anak-anaknya, hendaklah disamakan sedapat mungkin seperti pembahagian harta pusaka iaitu bagi laki-laki dua kali daripada bahagian perempuan ini hukum faraid lah. tapi kalau masih hidup maksudnya masih hidup kita berhaklah harta kita tu pada siapa kita nak bagi lebih pada siapa kita nak bagi kurang itu hak kita lah kan kita punya harta duit kita barang kita kan rumah kita kita ada hak kita tahu perangai anak-anak kita ni ramai kan ramai ha, duduk apa abah, Ni abah nak bagi-bagikan ni. Abah pun dah tua pun semua. Abah nak bagilah tanah tu, rumah tu, rumah sewa tu abah nak bagi-bagikanlah. Ha okey. Anak-anak ada kuasa ke nak cakap? Bila tak ada kuasa nak cakap tuan. Okey. Rumah ni kau ambil. Rumah ni kau ambil. Abah rumah tu bagi dia, rumah ni bagi saya. Saya tak nak lah. Saya nak yang itu. Ni kata siapa ni? Ah, kita bah kan ah kau duduk diam, diam kau nak tak nak tak nak abah jual kan habis itu ah ni maksud dia maknanya pemberian waktu hidup abah tu harta bapak tadi dia berkuasa buat apa saja nak bagi siapa bagilah kan ya mana pula kita nak bagi sama tuan kan dulu kita beli rumah tepi ni kali kedua kita beli rumah lah dapat tengah-tengah kan -tengah. -tengah. And, macam mana kita nak bagi sama And. tapi sementara abah hidup ni sewa semua abah ambil. Noh, apa abah kata dah bagi. Tapi sewa ambil pula. Yalah abah hidup, sewanya abah ambil dulu. Abah dah tak ada besok, ah kau ambil. Apa semua kau bayar. Kan, cukai pintu apa semua kau bayar dulu. Abah, cukai pintu kami bayar. Hasilnya abah ambil. Eh rumah tu aku bagi kau lah Kau cakap banyak pula Kita dah hak Tanah, kebun okay. Hasilnya Abah ambil dulu And, Abah dah tak ada sok, kebun tu kau punya Cukai tanah kau bayar Mampu ya aku tu Tapi lah kalau tak buat macam tu Kita nak makan apa pula And, Kena macam tu Ada perjanjian buat surat Sementara Abah hidup harta semua tu milik abah tapi hasilnya abah yang ambil lepas mati telah dibahagi-bahagikan ni semua-semua hak kamu ambil ha mati je kita tak padam je dia tak akan rebut dah tu kau punya tu kau punya tu kau punya tu lebih selesai kan kadang-kadang faraid ni pun dia bergaduh juga kan harta pusaka ni bergaduh juga entan kan lagi baik kita bagi waktu hidup tapi kita tengok-tengok kita sehat lagi, muda lagi kan. Lambat lagi ke ni pun. Sayang pula nak bagi. <laughs> Dia bukan masalah lambat, bukan masalah apa. Maknanya dalam Islam ni, macam wasiat lah. Nak tidur je tulis surat wasiat. Tak wabantal. Macam doa nak mati ya Bukan. Ni maksudnya, di takdir kita meninggal malam tu senang orang hidup ni. Kalau kita hidup balik besok, Koyak ya ada suap wasiat tu masalahnya. Hidup ambil surat wasiat tu. Tengok anak dah jumpa, Koyak kan? Anak dok perasaan kita dah bagi macam tu kan. Oh abah nak bagi aku, abah nak bagi aku. Kita koyak kan saja. tukar balik semula tak jadi bagi. Ini nak kata apa? Kan, tapi jarang orang buat lagu tu. Bukan jarang memang tak ada orang buat. Tulis surat sekiranya saya mati harta ini, ini harta ini milik isteri kedua saya. Ini, rupa dia bini kedua. Dia wasiat simpan. Tak ah, tak wak apa kan. Meninggal, angkat bini tengok kan. Tengok-tengok tak ada nama dia, nama orang lain. Nak orang jalan tu wasiat. Kan? Ah. Ayuh dia besok cepat-cepat ambil balik. Jangan terbuka rahsia kalau bini dua lah kalau tak ada tak apa tuntungnya wasiat ni dalam Islam tulis bini tanya ni apa dia bang wasiat kau apa tahu kau jangan buka-buka ambil besok jaga ambil simpan balik so nak tidur bubur bawa bantal balik Haa, macam tu wasiat cuma masalahnya besok angkat bangkit-bangkit tak bangkit-bangkit dah Haa, tak apalah selesai orang yang senang orang yang hidup lah eh? tapi tak ada orang buat tu tuan-tuan Kan? Tuan-tuan yang banyak reta pun tak buat. Kan? Yang tak ada reta lagi lah. Apa nak diwasiatkan bersikal dia. Bersikal tu pun pedal pun tak ada dah. Oh, wasiat apa. Tinggal besi <laughs> Tuntutan Tuan-tuan yang banyak pun tak ada buat lagu tu. Kan? Tuan-tuan yang banyak reta lah. Yang ada rumah, ada tanah, ada reta ni pun tak buat lagu tu. Saya ingat lah. Tapi tak tuduh lah. Tapi semua tak ada buat lagu tu. And, ini surau-surau ni, ini surau ni kan. Ada tak buat agak-agak lagu tu? Tak ada. Memang tak ada. Kan? tambah yang tak ada retuk. Tu saya kata ada bersikal, pedal tak ada. Dah tinggal besi je. Tayar pun dah nampak benang. Apa nak diwasiatkan? Kalau abah meninggal besok bersikal tu bagi-bagilah adik beradik. Ha. <tuh> ini <tuh> buang <tuh> masuk. Ini anak kata ni buang masuk punya orang tua bersikal. Bersikal macam dibagi peri pun tak payahlah kata dia buang masuk. <tuh> Kan buat semak rumah aja. Dah. Ha, jadi ya sepatutnya macam itulah. Sepatutnya ada wasiatlah. Ha, okey. Jadi boleh diberi kan waktu hiduplah. Anak tak boleh komplain, siapa pun tak boleh komplain. Maknanya kita boleh bagi hak kita tu. Kan? Ha, uh, macam beberapa hari lepas kan. Uh, satu uh, perempuan ni dia ni uh, ibu tunggal kena kanser meninggal ada anak seorang seorang anak dia perempuan umur 13 tahun jadi mak dia ni meninggal adalah insurans dan semua lah dalam Islam bila meninggal ada ahli waris dihukumkan hukum faraid kena panggil lah semua-semua adik beradik si matilah lah mak si mati bapak si mati tapi mak si mati tak ada bapak si mati tak ada kan? jadi adik beradik ni dah pening palo macam mana nak buat ni Ambil simpanan ada insurans ada. Adalah hmm, tu macam, -macam lah ada. Jadi saya kata kat dia kan pertama sekali duit ahli waris ahli si mati pertama sekali selesaikan urusan si mati. <coughs> Kalau bab bab uh, puasa selesaikan bab hutang, bab wasiat, bab haji. Kalau dia belum haji badalkan haji dia. Duit dah ada kan. Selebihnya itu memang hukum faraid kena bagi semua. Tapi apa salahnya dia dia ada anak yatim, perempuan lah umur 13 tahun, dia yatim lah, tak kerja lagi. Apa salahnya? Kan kita jagakan duit tu untuk anak yatim tu. Dia pun tak ada siapa-siapa kan. Okey, jagakan dia. Okey, kita ambil duit tu kita bagi ke dia harta tu, kita bagi ke dia. Kita sebagai pemegang amanah sahaja. Kan? Yeah. Tak sampai nak pergi mahkamah, nak oh aku dapat sikit, bukan kereta kau pun. Untuk si mati tinggal lagi dalam Islam memang bolehlah faraid. Eh, tinggal lagi kita ni ada ada budi bicara lah maksud dia. Ni anak yatim, kita jaga dia sama-sama. Pak-pak saudara ni pakak-pakak jaga dia. Okey, duit ni kita bubuh dalam satu tabung untuk budak ni tadi kita jaga dia. Salah ke? Tak salah dalam Islam. Ni dah mula nanya pula duit semati banyak. Uh, kita nak bagi macam mana tu? Ya Allah. Orang tu ada anak tu ha. Sekolah kalau anak dia bagi kan duit tu ke anak dia. Apa salahnya? Pun nak rebut juga ke? Allah. Kadang-kadang masalah tuan Kadang dua tiga orang faham, seorang tak faham. Yang seorang ni buat mangkuk ayun ni. Kan? Ha, dalam Islam ni senang tuan. Tak semestinya faraid tu. Faraid ni dah tak ada jalan lain. Keputusan tak boleh kita nak buat urusan Semua masing-masing mempertahankan bertegang leher Kita melalui faraid And, ha, Senang Kalau kau, -kau dah tak puas hati Semua tak puas hati okay. Kita kumpul harta semua Kita kira faraid Tapi kalau kau puas hati Senang Kita adik beradik Tak ada bergaduh-gaduh okay, Macam mana Harta ni kita bagi macam ni lah. Macam ni macam ni macam ni Setuju tak? Setuju kita bagi Tak setuju kita kena faraid lah Kan? Faraid ni maksud dia dah tak ada choice, tak ada pilihan apa-apa sebab kita pun nak bergaduh je kerja baru faraid faraid pun nak gaduh juga baru tanya dia islam ke tapi <silence> itu penutup ayat dia kan ada kita kata kita bagi betul-betul tak nak kan kita kita, kita budi bicara kita bagi siapa yang agak-agak susah sikit adik-beradik kita ni ah, kau yang susah kau ambil lebih lah kau ni senang kau tak apalah kau senang tak apalah ni yang susah sikit kita bantu dia kan tak nak, ha, tak nak para itu. itu ha. so, dalam Islam ni tuan-tuan ada jalan penyelesaian. Tinggal lagi kita ni kadang-kadang duk tegang tuh. And oh, dia dapat lebih, aku dapat sikit Kau dah ada, kau nak apa lagi? Oh dia dapat kereta, aku tak dapat. Kau kereta, kau pun dah empat biji menjala tu, tak pakai pun. Ha, sampai melorot sendiri kereta tu Nanti Nari nak langgar kau je. Kau nak lagi kereta macam mana? Dia tu tak ada kereta, bagilah kat dia. Allahu Akbar. Susah dan harta ni susah. Nah, yeah? apa ha, pasal tu kena jaga-jaga baik-baik. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata apa? An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, "Ittaqullah wa'dilu baina auladikum." Dari Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Takutlah kamu kepada Allah. Hendaklah kamu melakukan keadilan antara anak-anakmu. Sebab kalau tidak adil, tentu lama-lama akan menimbulkan perasaan tidak enak malah mungkin merasa iri hati antara seorang dengan yang lain. Ha, itu pemberian yang adil maksudnya kita kena bincang. Kan walaupun harta kita kita kena bincang. Okey. Abah rasa dia ni susah. Kau orang semua kau belajar tinggi-tinggi, dia ni tak belajar. Dia ini susah. Kita tolong dia dengan harta ni. Setuju? Mana boleh bah? Tak boleh tentu. Ha, kenapa tak boleh? Tanyalah. Kadang-kadang ada iri hati lagu tu kan. Yalah, kadang orang tua ni dia fikir anak ni susah, rumah pun tak ada. Kau rumah dah ada, kau semua rumah dah ada. Dia rumah tak ada. Tak apalah kita bagi dia rumah lah. Rumah ni bagi kat dia lah. Sebab kau pun semua dah ada rumah. Orang tua selalu fikir gudung. Kan? kau semua kau belajar semua tinggi-tinggi. Dia ni dulu belajar tak tinggi nak macam mana? Kan? Otak lembap dulu. Kau orang semua otak secerdik. Sekarang macam inilah. Abah punya kereta ni bagi lebih kat dia. Dia pun susah. Bolehlah diusahakan sendiri tanah-tanah tu. -tanah ha. Kan? Itu kalau adik-beradik yang senang tuan-tuan. kalau adik-beradik yang susah, tak ada siapa suruh belajar bangang. Ayat dia kan kita cakap jadi tetap pun suruh belajar bangang, dulu orang suruh belajar tak ada belajar. Ha. susah tu tak, bak retor ni susah bak retor ni Allahu Akbar macam bawa mati dia kan, ha, jadi memang kata Nabi Su'adil. adil. Tapi itulah saya katakan tadi dalam Islam boleh berbincang. Nah, ha? ha, wallahu a'lam. Insya-Allah kita jumpa tahun hadapan kitab yang lain. Nanti bagi tahulah kitab apa nak pakai. Nah, ha? kitab tahun depanlah tahun depan. 2015 tahun depanlah. Ha, bukan bulan depan bulan depan habis. Ha, kitab ni pun dah habis. Ha, tahun depanlah. Ha, 2015 tahun depan bulan 1 2015 ada yang heran. Saya Ustaz. Sampai tahun depan pula. Tapi kau nak tahu bila? <coughs> ha, ha, Wallahu'alam insyaAllah. Kita jumpa lagi insyaAllah di lain-lain waktu. Mudah-mudahan tuan-tuan. macam biasalah. Haa, ada pembantu-pembantu saya di luar sana. Tuan-tuan bolehlah tengok apa-apa yang patut nak tengok. Allahumma salli ala sayyidina